tom yum. Tom yum. Ni kopok ni pos adi ke kak? Ada orang. Orang lah. Cuma kita packing sendiri lah. Kepok 110 kalau kami 18. Ha, yang ni 50 paket 20. Kak boleh rasa? Afiq dan Ana ni kak? Bukan, ada ikut. Saya jual je. Ya. RM10. Ada 8 dalam. RM8. No, okay. Hello. Durian. Ni tah durian eh. Tah. Durian tak ada duri. Beca. Borong. Kapas ini memang gini lah kosong dia. Memang jam jalan sahada. Tak pusing. Pandai-pandailah pusing. Pandai pusing. Silap-silap dekat. Sang ikut. Ya Allah. Betul. Pansah. Thank you.
Haa, dia pesen ni. Sarang ke? Ada warm up je lah. Haa, berada, berada. Pakcik, dia tak mahu. Hah? Pakcik, dia dah kena.